Siasatan kes pembunuhan kanak-kanak perempuan orang asli Nuraina Humaira Rosli yang ditemui mati di kawasan Berpaya di Pos Kuala Mu Sungai Siput Sabtu lalu kini berada pada peringkat akhir. Ketua Polis Perak Dato' Azizi Mat Aris memaklumkan pihaknya sedang melengkapkan kertas siasatan kes itu dan akan merujuk kepada Jabatan Peguam Negara sebaik sahaja kertas siasatan dilengkapkan. Jelas beliau, setakat ini siasatan hanya melibatkan seorang suspek iaitu remaja lelaki berusia 17 tahun yang telah direman selama 7 hari bermula Isnin lalu. So, suspek semua ada, saksi dan juga elemen-elemen pakar, pandangan pakar semua telah kita perolehi dan kita akan mengemukakan kertas siasatan ini untuk tindakan selanjutnya. Beliau bercakap kepada pemberita selepas melakukan lawatan kerja bagi meninjau kerja-kerja pembaikan kuartus di Balai Polis Lenggong.